Bot aku terbalik di tengah tasik. Tiba-tiba, Tak tahu macam mana nak selamatkan. Oh, tiba-tiba bot maritim ni datang. Tak tahu dari mana dia datang kan. syukur ada penyelamat. Of the day. Kita ada bantuan hari ni. Kanak-kanak atas. 18 tahun dilarang. Tengok sampai habis. So kita akan lakukan aksi mencabar. Bot ni akan lompat ke atas ni. Dia akan melompat melepasi tak bot tu. So kalau korang nak main speedboat, boleh beli yang ni. So bot ni agak liar. Liar betul dia ni.